Okay, I didn't snapshot this, but I'm already at level 60, actually here. Sekejap, Ray. Sekejap, not this time. So, where was it? I'm going to finish the license dulu. Westlake, okay. Pro tier 3, Westlake time limit. And we're using the tortoise. If I didn't mistake, that would be like more than 20 seconds, maybe 20 seconds more. Okay, cubic cup. Accelerated pet XP gain and max level 65. Alright. New ability. Pet XP plus 10%, okay. Thank you. Nice. Satu UFO, okay. Bye. Yes. Cantik.
Aduh, slow nya loading aku. Loading. Oh. Upgrade handphone nanti. Sorry, ada orang masak aku. Okay. Thank you. Sebelum ni lompat, Okay. Oh. Alamak. Okay. Ya, okey, guna. Satu. Thank you. Oh. Banyaknya. Tak payah UFO eh. Simpan UFO tu. Baiklah. UFO terus. Ya. Okay. Okay, tak. Balik. Aduh. Putih lagi. Oi, jaga. Ambil lah. Go. Yes. Yeah. Oh, shit. Kita lari. Lari. Oh. Oh. Mana ni? Ah, gonna get
Korang ada dua UFO semua. Eh, sabar lagi. Go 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 go. Habiskan. UFO, UFO, UFO. Okay. Aku 8 sebelum 8:20 lah. Nak pergi QQ speed. Kompa pula. Tapi kan lupa ada game. Berapa lagi? 7? 7 tak tahu berapa tinggal orang. Tempat lah orang ke? Tempat? So, kalau matching tak lama lah. Ah, UFO dari tadi. First lap kan? Simpan dia tadi. Dah dekat lah. Jom kita bagi enemy tercidur. Oh, gila ni. Aduh, sama.
Dia orang main support tu. Alah. Lagi. Tak apa, tak apa. Boleh lagi. Alah, dia UFO. Nice. Woo, baik ah. Yeah, disconnect terus. Nampaknya mereka sudah terciduk. 4 point lagi. Alright, one last game. One last game. Last. Last game ah, lagi satu lagi. Play Ashka. Huh? Last game ah. Ah, ya lah. Oh, nak lepas ni? Last game. Ah, boleh, boleh. Satu game ni, masuk last game. Okay. Cheers. Cheres ni. Kenapa item? Nah, tolong bagi. Thanks. Aduh, apa benda tu? Ikut tak? Oh, pisang kena dua orang. Aku pikir shield, astaga. Apa magnet? Okay, dapat angel. Lari. Sampai. Chikan. Yeah. Chikan, thank you. UFO, nanti. Oh, sampai. Aduh, serius ni. UFO. Ah, okay. Aduh. Dah sampai ya. Kena. Jauh sangat lah, nombor satu. Tak boleh. Jauh sangat. Kita terciduk. Okay, last game lah. Ah, okay dah, Juan. Dah naik rank lah. Naik. Akhirnya. Dah naik. Yo, aku baru saja dua ni. Jauh lagi perjalanan. So, one more. Okay. Ni sama orang? Revenge ni. Dia lagi. Dia terciduk kali ni. Last game. Dia ceres lagi ke? Tuh, ceres. Let's go. Enggak ceres. Aku dapat magnet.
Ah, kena tornado. Ya kan ada satu tornado tadi, ada dua. Oh, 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 oh. Aku tak tahu. Okey. Alah, dia tahu ke? Alah, lambat. Alah, aku tak pakai skill apa, aduh. Kan gerak serang. Gerak cuci rasa. Oh. Aduh. Kembali lagi. Yang sangat pulas. Tak nak continuous lah. Kenapa dia kubi lah. Kena je tak seorang. Cuma semua kat depan. Kena tu tak nak benda ni. Aduh, shell lagi. Jauh. Aduh, tak sampai. Eh, jangan laju tu. Apa yang awal tu? Teknik. Laju tu. Mesin yang bapak laju tu. Tak, memang selamat lah dia. Memang tak kena attack. Selamat dia. Tak, tak mungkin lah. Okay, cukup eh. Dah 6.30 ni. Eh, 6.30, 8.30. Sika, thank you. Okay. Bye. Bye-bye. New 7 star map, Space Station. Okay, it's not called Space Airport, Space Station. And there we go. The blue name. Where's border? There I am. So Malaysia, 6 people only. Border, king and hero. Alright.